Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Bagi yang belum subscribe, sila klik butang subscribe. Okey, untuk kali ini saya akan tunjukkan cara-cara untuk memasang screener di TradingView. Bagi yang belum ada TradingView, sila buka hanya menggunakan Gmail account. As simple as that, okey? So, kita ke bahagian screener. Ini homepage TradingView. Okey, kita klik bahagian screener, stop screener. Alright, just click. Okey, setup ini adalah dari SCNut, okey, library. Siapa belum follow dia boleh pergi dekat Telegram. SCNut Secret Trading. Kalau tak silap saya. Okey, dia okey, kejap saya tengok. Marah kawan tu nanti. SCNut Secret Access Trading. Okey, just follow dia dekat Telegram. Alright. So, apa yang SCNut ni saja kita follow saja. Okay, first kita pergi ke mana-mana setting screener ni. Contohlah, pilih volume leaders kan. Top gainers pun boleh. Alright. So, pergi bahagian filter. Reset all. Okay. Lepas tu just type. Symbol type. Alright. Just follow, okay. Symbol type sudah keluar ni. Symbol type. Pilih. Common stock. Dan depository receipt. Alright. So, settle situ. Next. Type volume. Alright. So, volume kita nak set up 1 million. 1 million. Okay, yang ni tak perlu. Okay, more than 50 million. 1 million tu more than 50 million. Alright, volume settle. So, next is average volume. Average volume 30 days. Alright. Average volume 30 days. Kita set up 1 million. 1 million. Okay, yang ni kekalkan. Okay, maaf background missing. Seterusnya, type change. Change. Alright. Percent, alright. Yang ni tau. Percent. Make sure bukan change saja sebab dia ada dua. Change dan change percent. So, ambil yang change percent. Change percentage, alright. So, yang ni click above. Value letak 3, okay? 3. Alright. Next. Last. Okay, just type last. Above. Above. 0.3. Okay, 0.3. Alright. Simple moving average. Okay, type simple moving average. Simple moving every 5. Okay, 5. Below, crack, below, so. Last. Okay, ini. Below biar. Yang ni kita tak. Nah, ni. Click last. Okay. Settle situ. Next is exchange. Exchange. Allah. Okay, to exchange. Any. Alright. So, tak perlu buat apa-apa. Sector, any, okay, fine, industry, any, so itu saja sebenarnya, setup, that's it, itu saja setup je, sector, okay, kita pergi sini, kita save as, apa kita nak tak? Volume, kita ikut je lah yang nak ni. Volume, power, more powerful. Lakar lah nak. Okay, dah. So, ni lah keluar counter-counter dia. Ini US, no wonder lah. Apa kepelik sangat tu.
stereotype Malaysia dulu. Ya, ini betul. So, inilah volume-volume power untuk hari ini. 6 Julai. Okay. KAB tadi naik. Data prep. Wow. Euro. Dipros. Okay. Golden Paris. MyEG. Edaran. MSM. PR Lasers. Tomei. Headstar. Widat. LC Titan. P-Metal. SDS. Big. RL. Pasuk KGB. Media. Armada. Poco. Mastron. Denounce. WCT. AS ya. Pertama. KSSC. Sam Chen. Is it? Hong Seng. Fitters. Jets. Sebadike. Sebadanamik. Uzma. HB Global. HB Global. Alright. That's it. Ini yang kita dapat. Okay, settle untuk hari ni screener. Alright. Nanti kita buat screener lain pula. Dia ada tiga semua yang dia bagi tu. Boleh follow je. Dan untuk setup ni ke Telegram nanti saya tunjukkan. Okey, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.